Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu doakan anda semua berada dalam keadaan sihat dan ceria selalu. Sebelum kita memulakan pembelajaran pada hari ini, cikgu mahu memperkenalkan diri cikgu. Nama cikgu Puan Narimah binti Rozan. Cikgu mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Seri Rampai, Kuala Lumpur. Baiklah murid-murid, jom kita lihat paparan yang pertama. Ini ialah peta Semenanjung Malaysia. Dalam peta ini, terdapat tiga negeri yang telah dilabelkan dengan warna merah. Masihkah murid-murid mengingati tiga negeri iaitu Pulau Pinang, Melaka dan Singapura? Negeri-negeri ini dikenali sebagai negeri apa? Ya, Pulau Pinang, Melaka dan Singapura dikenali sebagai negeri-negeri selat. Murid-murid mesti masih ingat kesan penubuhan negeri-negeri selat ini menyebabkan pihak British memperkenalkan sistem residen. Rentetan daripada pengenalan sistem residen ini menyebabkan pihak British mahu mengukuhkan kuasa lagi dengan membentuk negeri-negeri Melayu Bersekutu atau dikenali juga dengan nama NNMB. Oleh itu, pada hari ini, kamu akan mempelajari bab 3 pentadbiran negeri-negeri Melayu Bersekutu iaitu topik 3.3 pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu. Murid-murid, pada akhir pembelajaran ini, kamu akan dapat mempelajari dan dapat menyatakan nama negeri-negeri Melayu Bersekutu. Seterusnya, murid-murid dapat menyatakan ciri-ciri negeri-negeri Melayu Bersekutu. Selain itu, dapat menjelaskan faktor-faktor pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu. Murid-murid dapat menjelaskan fungsi Majlis Mesyuarat Negeri dan Majlis Persekutuan. Akhir sekali, murid-murid dapat menerangkan fungsi pembentukan durbar. Baiklah, sebelum kita mempelajari lebih lanjut mengenai negeri-negeri Melayu Bersekutu ini, cikgu mahu kamu tahu kedudukan negeri-negeri Melayu Bersekutu dalam peta Semenanjung Malaysia. Negeri-negeri Melayu Bersekutu ini telah dilabelkan berwarna hijau. Berapakah bilangan negeri-negeri yang digabungkan dalam negeri-negeri Melayu Bersekutu ini? Ya, murid-murid, terdapat 4 negeri di Semenanjung Tanah Melayu yang digabungkan membentuk negeri-negeri Melayu Bersekutu. Negeri-negeri itu ialah Perak, Pahang, Selangor dan Negeri Sembilan. Baiklah, murid-murid, tahukah kamu bahawa negeri-negeri Melayu Bersekutu mempunyai bendera yang tersendiri? Jom, murid-murid, kita lihat bendera negeri-negeri Melayu Bersekutu. Bendera negeri-negeri Melayu Bersekutu mempunyai 4 jalur yang terdiri daripada 4 warna yang berbeza mengikut turutan daripada atas ke bawah, iaitu putih, merah, kuning dan hitam. Murid-murid, tahukah kamu bagaimana cara mudah untuk mengingat nama-nama negeri-negeri Melayu Bersekutu berdasarkan bendera negeri-negeri Melayu Bersekutu? Sebenarnya, kita boleh kaitkan warna bendera negeri-negeri Melayu Bersekutu dengan warna bendera negeri-negeri yang menganggotai negeri-negeri Melayu Bersekutu. Kita lihat warna bendera negeri-negeri Melayu Bersekutu ada 4 warna, iaitu putih mewakili Perak, merah mewakili Selangor, hitam mewakili Pahang dan kuning mewakili Negeri Sembilan. Cara ini ternyata mudah untuk murid-murid mengingati negeri-negeri yang bergabung membentuk negeri-negeri Melayu Bersekutu. Baiklah murid-murid, kamu telah pun mengetahui tentang negeri-negeri Melayu Bersekutu merupakan gabungan
4 buah negeri di tanah Melayu, iaitu Perak, Negeri Sembilan, Selangor dan Pahang. Keempat-empat negeri ini telah disatukan dalam satu pentadbiran pusat. Pentadbiran ini juga dikenali sebagai Persekutuan 1896. Tahukah murid-murid, idea penubuhan persekutuan ini telah dikemukakan oleh Frank Swettenham pada tahun 1892 kepada Gubernur Negeri-Negeri Selat iaitu Cecil Smith. Frank Swettenham mengambil inisiatif dengan mendapatkan persetujuan daripada Sultan Perak, Selangor, Pahang dan Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan terhadap penubuhan persekutuan ini. Perjanjian persekutuan ditandatangani antara Gubernur Negeri-Negeri Selat dengan Raja-Raja Melayu dari Negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Oleh itu, perjanjian persekutuan ini dikuatkuasakan pada 1 Julai 1896. Selepas itu, murid-murid mengetahui bagaimana negeri-negeri Melayu Bersekutu terbentuk. Cikgu mahu murid-murid perlu mengetahui apakah ciri-ciri negeri-negeri Melayu Bersekutu ini. Ya, murid-murid, terdapat 5 ciri-ciri negeri-negeri Melayu Bersekutu. Ciri-ciri ini sangat penting sebagai panduan untuk pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu. Oleh itu, mari kita lihat pada ciri yang pertama, iaitu negeri-negeri Melayu Bersekutu terdiri daripada 4 negeri sahaja, iaitu Perak, Pahang, Negeri Sembilan dan Selangor yang bergabung membentuk negeri-negeri Melayu Bersekutu. Ciri yang kedua ialah negeri-negeri Melayu Bersekutu ini juga dikenali sebagai Persekutuan 1896. Ciri yang ketiga, Residen Jeneral menjadi Ketua Pentadbir Negeri-Negeri Melayu Bersekutu. Seterusnya, ciri yang keempat, Raja-Raja Melayu menerima nasihat daripada Residen Jeneral dalam semua perkara kecuali yang berkaitan agama Islam dan adat Melayu. Ciri yang terakhir ialah Kuala Lumpur menjadi pusat pentadbiran negeri-negeri Melayu Bersekutu. Baiklah murid-murid, cikgu harap penjelasan cikgu mengenai ciri-ciri negeri-negeri Melayu Bersekutu ini dapat memberikan pemahaman kepada murid-murid mengenai bagaimanakah negeri-negeri Melayu Bersekutu terbentuk dan negeri yang manakah menganggotai negeri-negeri Melayu Bersekutu tersebut. Murid-murid, sebelum cikgu menjelaskan secara terperinci mengenai faktor-faktor pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu, cikgu mahu membawa kamu melihat bangunan bersejarah ini. Pernahkah kamu melihat bangunan ini? Mungkin ada di antara murid-murid yang hanya pernah melihat di dalam gambar ataupun murid-murid pernah ke Kuala Lumpur melawat Dataran Merdeka. Untuk pengetahuan murid-murid, bangunan bersejarah ini terletak berhadapan dengan Dataran Merdeka. Apakah nama bangunan ini? Ya, murid-murid, nama bangunan ini ialah Bangunan Sultan Abdul Samad yang dibina dari tahun 1894 sehingga tahun 1897. Tahukah kamu apakah fungsi bangunan ini dibina dan apa kaitannya dengan tajuk kita mengenai negeri-negeri Melayu Bersekutu ini? Benar, murid-murid. Bangunan ini berfungsi sebagai Pejabat Kerajaan Negeri-Negeri Melayu Bersekutu. Baiklah, tahukah murid-murid apakah faktor-faktor yang menyebabkan pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu ini? Mari kita fokus pada peta minda yang dipaparkan. Berapakah faktor yang kamu nampak? Ya, tepat sekali. Terdapat 4 faktor mengapa British mahu membentuk negeri-negeri Melayu Bersekutu.
Faktor yang pertama ialah mengatasi kelemahan sistem residen. Selain itu, British mahu menyeragamkan pentadbiran. Seterusnya, British mahu menangani masalah kewangan Pahang. Akhir sekali, British mahu menjamin keselamatan negeri. Faktor-faktor inilah yang menyebabkan British mahu membentuk negeri-negeri Melayu Bersekutu. Murid-murid, jom kita mempelajari secara terperinci setiap faktor-faktor tersebut. Tahukah murid-murid antara faktor utama pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu kerana mahu mengatasi kelemahan sistem residen itu sendiri? Hal ini kerana residen tidak diberikan garis panduan yang jelas untuk melaksanakan tugas pentadbiran sehingga menyebabkan residen menjadi semakin berkuasa dalam majlis mesyuarat negeri. Hal ini telah menyebabkan raja dan pembesar Melayu tidak berpuas hati kerana kehilangan kuasa dalam pentadbiran dan pungutan cukai. Murid-murid, faktor yang kedua ialah pihak British mahu menyeragamkan pentadbiran kerana berlaku ketidakseragaman dalam pentadbiran di Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Ketidakseragaman ini disebabkan oleh setiap negeri tersebut yang mempunyai undang-undang sendiri seperti perbezaan dalam pentadbiran undang-undang tanah dan sistem cukai. Selain itu, pihak British memerlukan pentadbiran yang cekap dan seragam untuk memudahkan eksploitasi ekonomi. Seterusnya, dengan pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu ini dapat mengatasi kemajuan ekonomi yang tidak seimbang kerana cara pentadbiran residen yang berbeza-beza dalam menguruskan ekonomi di negeri-negeri tersebut. Faktor yang ketiga ialah British mahu menjamin keselamatan setiap negeri daripada ancaman luar. Penggabungan ini membolehkan negeri-negeri Melayu Bersekutu mempunyai pasukan keselamatan sendiri dan dapat menjaga keamanan tanpa mengharapkan bantuan luar. Faktor yang terakhir yang menyebabkan British mahu menggabungkan negeri-negeri Melayu Bersekutu kerana mahu menangani masalah kewangan Pahang. Tahukah murid-murid, pada awalnya British menguasai Pahang kerana Pahang merupakan negeri yang terbesar di tanah Melayu. British berharap Pahang mempunyai potensi ekonomi yang cemerlang di tanah Melayu. Namun, hakikatnya ialah Pahang mempunyai hasil bumi yang kurang dan gagal memberikan hasil ekonomi yang tinggi kepada pihak British. Oleh itu, British mahu menangani masalah kewangan Pahang dengan menggabungkan negeri-negeri Melayu yang kaya seperti Perak, Selangor dan Negeri Sembilan. Pihak British mengharapkan supaya penubuhan persekutuan dengan menggabungkan negeri kaya seperti Perak dan Selangor dapat digunakan untuk membantu negeri miskin seperti Pahang jika negeri-negeri ini digabungkan sebagai satu unit politik. Baiklah murid-murid, cikgu paparkan kembali peta minda bulatan ini supaya kamu dapat mengingat kembali empat faktor yang menyebabkan pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu ini. Murid-murid boleh cuba kaedah mudah untuk mengingat fakta ini. Cikgu telah menghitamkan kata kunci kelemahan, menyeragamkan, kewangan dan keselamatan. Cikgu yakin kamu dapat mengingat fakta ini dengan mudah menggunakan kata kunci yang cikgu berikan itu. Jom kita sambung kembali pelajaran kita seterusnya. Setelah kita mengetahui ciri-ciri negeri-negeri Melayu Bersekutu dan faktor-faktor pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu, kita perlu mengetahui juga tentang bagaimanakah pentadbiran negeri-negeri Melayu Bersekutu ini dilaksanakan. Dalam topik 3.4 ini, cikgu akan menerangkan
tentang pentadbiran negeri-negeri Melayu Bersekutu. Terlebih dahulu, cikgu mahu menunjukkan gambar Residen General negeri-negeri Melayu Bersekutu kepada kamu. Tahukah kamu siapakah nama Residen General negeri-negeri Melayu Bersekutu ini? Ya, murid-murid, nama beliau ialah Frank Swettenham. Beliau menjawat jawatan Residen General negeri-negeri Melayu Bersekutu dari tahun 1896 sehingga tahun 1900. Selepas itu, Frank Swettenham telah dilantik menjadi Pesuruh Jaya Tinggi negeri-negeri Melayu Bersekutu dari tahun 1901 sehingga tahun 1903. Baiklah, murid-murid, terdapat dua peringkat pentadbiran di negeri-negeri Melayu Bersekutu, iaitu Majlis Mesyuarat Negeri di peringkat negeri dan Majlis Mesyuarat Persekutuan di peringkat persekutuan. Murid-murid, gambar rajah ini ialah struktur pentadbiran negeri-negeri Melayu Bersekutu. Negeri-negeri Melayu Bersekutu telah diketuai oleh Residen General. Beliau bertanggungjawab kepada Majlis Mesyuarat Negeri dan Pesuruh Jaya Tinggi negeri-negeri Melayu Bersekutu. Jawatan Pesuruh Jaya Tinggi negeri-negeri Melayu Bersekutu juga merupakan Gubernur negeri-negeri Selat. Untuk pengetahuan murid-murid, Majlis Mesyuarat Negeri ini ditubuhkan selepas British berjaya campur tangan dalam pentadbiran negeri-negeri Melayu Bersekutu. Majlis Mesyuarat Negeri ini dipengerusikan oleh Raja Melayu yang berperanan menggubal undang-undang serta membantu pentadbiran negeri. Namun, selepas pembentukan negeri-negeri Melayu Bersekutu, Majlis Mesyuarat Negeri ini tidak lagi berkuasa kerana kuasa perundangan terletak di tangan Residen General. Oleh itu, apakah kesannya terhadap kuasa Raja-Raja Melayu? Kesannya, kuasa Raja-Raja Melayu semakin terhakis kerana terpaksa menurut nasihat Residen General dalam semua hal ehwal pentadbiran kecuali dalam hal berkaitan agama Islam dan adat Melayu. Murid-murid, slide ini adalah struktur pentadbiran Majlis Mesyuarat Persekutuan tahun 1909. Pesuruh Jaya Tinggi British mengetuai Majlis Mesyuarat Persekutuan dan di bawahnya ialah Residen General. Ahli Majlis Mesyuarat Persekutuan terdiri daripada 4 orang Raja Melayu, 4 orang residen dan 4 ahli tidak rasmi, iaitu 3 orang bangsa Eropah dan 1 bangsa Cina. Tahukah murid-murid bagaimanakah Majlis Persekutuan ini ditubuhkan? Pada tahun 1909, British telah menandatangani perjanjian dengan Raja-Raja Melayu untuk menubuhkan Majlis Mesyuarat Persekutuan. Fungsi majlis ini ialah meluluskan undang-undang di negeri-negeri Melayu Bersekutu. Baiklah, murid-murid, mari kita lihat apakah kesan penubuhan Majlis Mesyuarat Persekutuan ini. Adakah ia memberikan kebaikan kepada negeri-negeri Melayu Bersekutu? Sebenarnya, kesan penubuhan Majlis Mesyuarat Persekutuan ini telah memberikan peluang kepada pihak British untuk mengawal undang-undang dan kewangan negeri. Secara tidak langsung, kuasa pentadbiran diberikan kepada Pesuruh Jaya Tinggi British sehingga menyebabkan kewibawaan Raja-Raja Melayu terjejas kerana dijadikan sebagai ahli biasa saja dalam majlis tersebut. Jelaslah di sini bahawa Majlis Mesyuarat Negeri dan Majlis Mesyuarat Persekutuan ini telah melemahkan lagi kuasa Raja-Raja Melayu. Murid-murid, mari kita teruskan lagi pembelajaran kita pada hari ini. Lihat gambar ini. Apakah nama bangunan ini? Ya, murid-murid, gambar ini merupakan Istana Negara Malaysia. Apa
berkaitan istana negara dengan pembelajaran kita yang seterusnya. Tajuk seterusnya yang kita akan pelajari ialah pembentukan durbar. Murid-murid pernah mendengar perkataan durbar? Durbar bermaksud istana raja. Durbar juga merujuk perjumpaan atau persidangan umum. Durbar juga sebagai persidangan raja-raja Melayu. Tahukah kamu siapakah ahli-ahli durbar ini? Ahli-ahli durbar ini terdiri daripada Pesuruh Jaya Tinggi British, Presiden General, Presiden British dan akhir sekali Raja-Raja Melayu. Selepas kamu mengetahui siapakah ahli durbar, cikgu mahu kamu mengetahui apa sebenarnya tujuan pembentukan durbar ini. Sebelum cikgu menerangkan dengan lebih lanjut tentang pembentukan durbar ini, cikgu akan berkongsi dengan kamu panduan mengingat kandungan pelajaran kali ini. Cikgu menggunakan kaedah mengingat secara ikonik, iaitu menggunakan ikon atau simbol sebagai alat rangsangan untuk mengingat fakta. Jadi murid-murid, sila arahkan mata kamu untuk melihat ikon pada setiap paparan. Ikon tengkolok bermaksud Raja-Raja Melayu kerana tengkolok merupakan salah satu pakaian kebesaran Raja-Raja Melayu. Ikon rumah bermaksud kebajikan kerana rakyat perlu rumah sebagai harta. Cikgu menggunakan gambar berbentuk ikon masjid bermaksud agama Islam. Ikon payung bermaksud melindungi diri daripada panas dan hujan. Oleh itu, ikon payung sebagai melindungi hak keistimewaan orang Melayu. Baiklah murid-murid, cikgu mahu kamu mengetahui apa sebenarnya tujuan pembentukan durbar ini. Tujuan utama durbar dibentuk untuk mendapat sokongan Raja-Raja Melayu terhadap negeri-negeri Melayu bersekutu. Selain itu, durbar juga membincangkan tentang kebajikan orang Melayu. Seterusnya, durbar juga turut berperanan sebagai sebuah majlis persidangan Raja-Raja Melayu untuk membincangkan hal ehwal adat dan agama Islam. Akhir sekali, tujuan pembentukan durbar ialah Raja-Raja Melayu berperanan sebagai pelindung kepada orang Melayu. Baiklah murid-murid, cikgu harap kamu dapat mengingat empat tujuan pembentukan durbar ini dengan menggunakan ikon-ikon yang telah cikgu sebutkan sebentar tadi. Baiklah murid-murid, mari kita lihat gambar ini. Gambar ini merupakan gambar persidangan durbar yang pertama diadakan di Kuala Kangsar pada tahun 1897. Durbar ini dihadiri oleh raja-raja, pembesar Melayu dan pegawai British. Untuk pengetahuan murid-murid, majlis persidangan durbar ini yang pertama ini telah menjadi perintis jalan kepada majlis persidangan Raja-Raja Melayu yang berterusan sehingga ke hari ini. Sampailah kita di akhir pembelajaran pada hari ini. Antara iktibar yang diperolehi dalam tajuk kita pada hari ini ialah berusaha. Apabila kita mahu mencapai kejayaan, kita mestilah berusaha kerana tiada jalan singkat untuk berjaya. Selain itu, iktibar yang kedua ialah jati diri. Kita harus mempunyai sikap jati diri kerana kita sebagai seorang warga negara Malaysia harus sayangkan bangsa dan negaranya. Selain itu, tidak mudah terpedaya dengan anasir luar yang cuba menggugat keamanan Malaysia. Seterusnya, iktibar yang ketiga, diplomasi. Kita mestilah menerapkan sikap diplomasi dalam kehidupan seharian kita. Misalnya, pembentukan durbar untuk Raja-Raja Melayu berbincang dan penyelesaian kepada masalah utama yang dihadapi, terutama kebajikan orang Melayu pada ketika itu. Seterusnya, iktibar yang keempat ialah memupuk sikap taat setia. Misalnya, rakyat tidak bersetuju dengan penubuhan negeri-negeri Melayu bersekutu dan menuntut kuasa pemerintahan Raja-Raja Melayu dikembalikan semula.
Akhir sekali, iktibar yang kelima ialah keberanian antara raja-raja Melayu yang tidak bersetuju dengan penubuhan negeri-negeri Melayu bersekutu. Hal ini menyebabkan British terpaksa membentuk Durbar untuk mendapat sokongan raja-raja Melayu. Murid-murid, sama ada kita sedari atau tidak sedari, peristiwa sejarah yang berlaku di negara kita ini sebenarnya telah meninggalkan kita dengan beberapa kisah untuk dijadikan pengajaran dan iktibar. Oleh itu, kita ambil iktibar dalam kisah tersebut untuk kita praktikkan dalam kehidupan seharian dan pada masa akan datang agar menjadi contoh pula kepada generasi seterusnya. Baiklah murid-murid, sekarang, cikgu ingin menguji kefahaman murid-murid dalam topik ini. Murid-murid, dengar pernyataan yang dikemukakan dengan teliti. Jawab dengan memilih sama ada betul atau salah berdasarkan pernyataan yang diberikan. Jom pernyataan yang pertama. Gabungan Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang membentuk negeri-negeri Melayu bersekutu. Betul atau salah? Ya, jawapannya ialah betul. Betul jawapan murid-murid. Mari kita lihat pernyataan yang kedua. Kuala Lumpur menjadi pusat pentadbiran negeri-negeri Melayu bersekutu. Betul atau salah? Wah, hebat murid-murid. Ya, jawapannya ialah betul. Jom kita lihat penyata yang ketiga. British membentuk Durbar untuk memberikan kuasa pentadbiran kepada raja-raja Melayu. Betul atau salah? Ya, murid-murid, pernyataan ini sebenarnya salah. Jawapan yang tepat ialah Durbar dibentuk untuk mendapat sokongan raja-raja Melayu terhadap negeri-negeri Melayu bersekutu. Sekian, tamatlah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap kamu semua terus kekal bersemangat meneroka ilmu dan menjadi warga negara yang hebat pada masa kini dan pada masa akan datang. Semoga kita berjumpa lagi di sesi pembelajaran yang akan datang. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bye-bye.